Seluruh rumah. Itu ya. Ada nak kaki. Asaham. Sena. Inti bag. Or. Taro. Taro. Aha. Loot car gujar hai. Loot car. Yaar loot car kar kar paaj. Dekho. Do. Kare. Meri warna check hi ho jaye. Yaar. Man. ਡੈਂਟ ਮਾਰ ਲੈਂਦਾ ਨਾ ਡੈਂਟ ਡੈਂਟ ਮਾਰ ਲੈਂਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਡੈਂਟਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ।